Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai, apa khabar? Saya Cikgu Syarizan bin Saidin. Alhamdulillah, tahun ini saya akan mengajar subjek sejarah untuk tahun 4. Jadi, salam perkenalan daripada saya untuk semua murid-murid SKPP lah yang berada di tahun 4 tahun ini. So, tahun ini kita berlainan sikit sebab pembelajaran kita sekarang ini berada di dalam PKP. Jadi saya buat rakaman ini terlebih awal supaya kita dapat belajar topik topik awal subjek sejarah ini melalui sidang video inilah. Sekiranya sekolah nanti dibuka, nanti kita akan sambung secara fizikal di dalam kelas, insyaAllah. So, untuk topik hari ini kita akan belajar topik yang awal, untuk sejarah tahun 4 kita ada 13 topik semuanya. So, saya akan cover topik yang pertama untuk video kali ini. Okey, jom kita lihat tajuk yang pertama, iaitu apakah itu sejarah, mengenali sejarah. Okey, sejarah awal negara. Ya, kita akan pergi. Ini ialah buku teks digital yang disediakan oleh Kementerian Pendidikan. Jadi, murid-murid bolehlah lihat buku teks ini sebagai rujukan lah, ya. Baik, kita akan pergi ke tajuk yang pertama, unit pertama, iaitu mengenali sejarah. Okey, kita akan scroll sekejap topiknya di sebelah bawah. Okey. Baik, unit yang pertama mengenali sejarah. Okey. Apakah itu sejarah? Okey. Apakah itu sejarah? Okey, baik, kita lihat sinopsis dalam buku teks ini. Sejarah merupakan disiplin ilmu tentang peristiwa yang berlaku pada masa lalu. Sejarawan menggunakan pelbagai sumber dan kaedah penyelidikan untuk menghasilkan penulisan sejarah. Unit ini akan membincangkan pengertian sejarah, sumber sejarah, kaedah penyelidikan sejarah, konsep masa dan ruang, serta sebab dan akibat dalam peristiwa sejarah. Okey. Jadi secara mudahnya kita faham, iaitu sejarah ini ialah satu ilmu, okey, tentang peristiwa-peristiwa yang telah berlaku pada masa yang lalu. Okey. So apa saja peristiwa yang berlaku, terutama sekali peristiwa-peristiwa penting, kita panggil dia, kita anggap dia sebagai sejarah, sejarah. Sejarah ni ialah rekod kejadian ataupun rekod kehidupan kita pada masa lalu lah. Okey. Tapi untuk secara ilmuan, ya, pakar-pakar sejarah menggunakan kaedah penyelidikan yang tersendiri lah untuk merekodkan semua sejarah-sejarah yang berlaku. Okey. Itu secara mudahnya lah. Sejarah ni ialah ilmu ataupun disiplin ilmu ataupun peristiwa yang berlaku pada masa yang lalu. Okey, so kalau cikgu tanya apakah maksud sejarah, jadi murid-murid boleh jawablah. Sejarah maksudnya peristiwa yang berlaku pada masa lalu. Okey, itu yang jawapan yang mudahlah. Baik, apakah yang akan anda pelajari? Yang pertama sekali ialah menyatakan pengertian sejarah. Macam saya sebut tadi lah, sejarah ialah peristiwa yang berlaku pada masa yang lalu. Yang kedua, kita nak mengenal pasti sumber dalam sejarah. Apakah sumber-sumber yang kita ambil untuk menjadikan sejarah? Kemudian yang ketiga ialah menjelaskan kaedah penyelidikan sejarah. Apakah kaedah-kaedah yang dilakukan, yang digunakan? Dan yang keempat, membezakan konsep masa dan ruang dalam sejarah.
Dan yang kelima, menghuraikan sebab dan akibat dalam peristiwa sejarah. Sebab daripada peristiwa sejarah yang berlaku itu. Kita akan ambil iktibar daripada situ. Okay, so ini secara apa umumnya apa yang kita akan belajar. Nanti kita akan terangkan dengan lebih lanjut lah. Asas kemahiran pemikiran sejarah. Okay. Mengenal pasti sumber sejarah, melihat sebab dan akibat dalam peristiwa sejarah, menerangkan perubahan dan kejadian dalam urutan masa. Okay. So, ini ialah asas untuk kemahiran bagaimana kita nak memikirkan ataupun menjadikan sesuatu itu sebagai sumber sejarah. Okay. Baik, pengertian sejarah. Sekali lagi ya. Maksud sejarah ialah peristiwa yang benar-benar berlaku pada masa lalu. Sejarah ialah peristiwa yang benar-benar berlaku pada masa yang lalu. Pengertian sejarah ini kita perlu tahu supaya kita memahami peristiwa-peristiwa yang sejarah. Baik. Apa kata yang pertama dalam buku ni, dia mengambil petikan-petikan daripada ilmuwan-ilmuwan terdahulu, apa kata mereka tentang sejarah. Baik, yang pertama kita lihat Herodotus. Herodotus. Herodotus ni ahli falsafah zaman dahulu lah. Sejarawan zaman dulu. Apa beliau kata tentang sejarah? Sejarah, dia kata, sejarah merupakan penceritaan tentang tindakan manusia dan sebab-sebab mereka melakukannya. Sejarah merupakan penceritaan tentang tindakan manusia. Sebuah cerita tentang perlakuan manusia dan tindakan manusia dan sebab-sebab mereka melakukan. Itu kata Herodotus. Seperti contoh, pendudukan Jepun di Tanah Melayu pada tahun 1942 sehingga 1945. Ini jadi kisah ni. Kisah penceritaan tentang tindakan. Orang-orang datang menyaluk tanah Melayu. Itu maksud Herodotus tadi. Penceritaan tentang tindakan manusia dan sebab-sebab mereka melakukannya. So Jepun, ceritanya ialah Jepun menyaluk tanah Melayu dan sebab-sebab mereka menyaluk tanah Melayu ialah untuk menguasai. Okey. Seterusnya kita lihat Ibn Khaldun. Ibn Khaldun ni ialah ilmuwan Islam. Apa kata beliau tentang sejarah? Beliau mengatakan sejarah ini membicarakan peradaban manusia dan perubahan yang berlaku. Sejarah membicarakan peradaban manusia dan perubahan yang berlaku. Okay. Iaitu tentang kisah-kisah apa juga perkembangan yang berlaku, perubahan-perubahan yang masa-masa. Itulah yang dikatakan sejarah. Sejarah ini menceritakan tentang peristiwa-peristiwa yang berlaku, yang telah pun berlaku. Okey. Kemudian kita lihat IHSK. Apa kata IHSK pula? IHSK ni mengatakan sejarah ialah satu proses interaksi antara masa kini dengan masa lampau. Itu dia punya tafsiran pula. Contohnya, sebelah ini, Kuala Lumpur dahulu dan kini. Ini interaksi lah. Maksudnya dulu begini, sekarang pula begini. Itu interaksi dia. Maksudnya hubungan, kaitan. Keadaan dulu dan keadaan pada masa sekarang. Pasar besar Kuala Lumpur, kini dikenali sebagai pasar seni Central Market. Baik, itu kata-kata ilmuwan. Tiga orang kata ilmuwan yang dipetik, iaitu yang pertama Herodotus, yang kedua Ibn Khaldun, dan yang ketiga ialah IHSK. Kemudian ada lagi Profesor Emeritus Tan Sri Dr. Hu K. Kim. Ini pakar sejarah negara kita lah, negara Malaysia. Profesor Emeritus Tan Sri Dr. Hu K. Kim. Ini beliau seorang yang terkenal lah di Malaysia. Apa yang beliau katakan tentang sejarah? Sejarah merujuk peristiwa yang pernah atau sudah berlaku. Macam yang kita faham itulah. Sejarah ialah peristiwa yang
pernah berlaku dulu ataupun yang telah pun berlaku sebelum ini. Itu sejarahlah. Apa-apa saja yang berlaku sebelum ini dijadikan sebagai sejarah. Contoh, kita lihat contoh. Apa yang apakah yang dikatakan sejarah peristiwa yang lalu yang berlaku? Kita tengok. Yang pertama, pengumuman tarikh kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu di Bandar Hilir Melaka. Ini peristiwa benar-benar yang berlaku dulu. So ini dah jadi sejarah, satu sejarah. Sejarah bagaimana kita lihat pernah berlaku dulu, iaitu pengumuman tarikh kemerdekaan tu di mana? Di Bandar Hilir Melaka. So kejadian ini yang berlaku dulu, tahun sebelum merdeka dulu, benar-benar berlaku. Dirakam, itulah yang kita akan sejarah. Kemudian kita lihat lagi contoh yang kata sejarah itu. Kita tengok. Hari Anugerah Kecemerlangan Sekolah Kebangsaan Felda Redung Segamat Johor pada tahun 2018. So kejadian ini telah berlaku dulu, iaitu pada tahun 2018. So ini ialah peristiwa yang berlaku dulu yang sekarang telah menjadi sejarah. Kemudian kita lihat Dr. Muhammad Yusof bin Ibrahim. Apa kata beliau tentang sejarah? Sejarah merupakan catatan atau rekod suatu peristiwa yang berlaku pada masa lalu. Sejarah merupakan catatan ataupun rekod sesuatu peristiwa yang berlaku pada masa lalu. Catatan dalam buku hari ini dalam sejarah. Ini buku yang dihasilkan. Dr. Muhammad Yusof bin Ibrahim pun mengatakan bahawa sejarah itu ialah peristiwa yang berlaku pada masa lalu. Itu masalah sejarah. Sejarah melibatkan perubahan dan catatan suatu peristiwa yang berlaku pada masa lalu. Perubahan, peradaban, tindakan, kejadian, peristiwa, apa saja yang berlaku sebelum hari ini, tak kisahlah semalam, minggu lepas, bulan lepas, tahun lepas, 10 tahun lepas, 20 tahun lepas, 50 tahun lepas, 100 tahun lepas, semua itu dah jadi sejarah. Malah petang tadi pun, ataupun pagi tadi pun, ataupun semalam pagi pun, semua itu dah jadi sejarah. So itulah yang kita nak belajar hari ini, iaitu apakah itu apakah pengertian sejarah untuk topik yang pertama. Untuk topik yang pertama ini kita dah mengetahui sedikit sebanyak, kita nak menyali itu, sejarah, apakah itu sejarah. Jadi kesimpulan yang saya boleh katakan, yang pertama sekali apa yang kita dapat simpulkan pada hari ini, iaitu apakah maksud sejarah. Yang pertama, apakah maksud sejarah? Sejarah, saya ulang sekali, maksud sejarah adalah peristiwa yang benar-benar berlaku pada masa lalu. Senang je kan? Boleh ingat maksud sejarah. Sejarah ni ialah peristiwa yang benar-benar berlaku pada masa lalu. Dan untuk tahun 4 ini, untuk buku teks ini diambil petikan kata-kata pakar-pakar sejarah, ilmuwan sejarah. Yang pertama Herodotus, yang kedua ialah Ibn Khaldun, yang ketiga ialah IHK, yang keempat ialah Profesor Emeritus Tan Sri Dr. Hu Kee Kim, yang kelima ialah Dr. Muhammad Yusof bin Ibrahim. Kelima-lima mereka ini mengatakan perkara yang sama, iaitu sejarah ialah peristiwa, sesuatu peristiwa yang berlaku pada masa yang lalu. Jadi saya rasa itu saja untuk pembelajaran kita pada hari ini. Saya harap murid dapat memahami maksud topik awal ini, iaitu apakah yang kita definisikan ataupun yang kita maksudkan sejarah itu. Apa maksud sejarah? Dan lima orang tokoh tadi ialah tokoh sejarawan yang kita cuba ingat. Nama-nama mereka ini
dan apakah kata-kata mereka tentang maksud sejarah. Okay. Alright. So, itu tadi pembelajaran kita untuk hari ini. Okay, kita akan sambung lagi pada kelas yang akan datang. Okay. So, saya harap mudah-mudahan dapat faham dan dapat ingatlah. Untuk topik sejarah, subjek sejarah ni memang ada banyak benda yang kita perlu hafal, ingat, okay, supaya kita dapat mengingati topik inilah dengan baik. Okay, so itu sahaja, sekian saya ucapkan, terima kasih.